Sebelum ni, Zeed dah pakai DSP8 channel Adams Digital dan juga Zeed dah upgrade subwoofer. Kali ni, Zeed nak upgrade kepada 10 channel DSP Adams Digital untuk jadikan full active 3-way setup audio creator Zeed. Nak tahu bunyi ni macam mana? Jom saksikan video ini sampai habis. MG3Hub Modified to pasti. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali kita di MG3Hub. Kita berada di tempat yang sama. Sebelumnya Zeed dah pasang subwoofer. Sekarang ni kita nak tengok adalah DSP. Zeed nak upgrade DSP Zeed daripada 8 channel kepada 10 channel. Tapi apa yang Zeed akan pakai, Zeed akan tunjukkan kepada korang. Ini adalah DSP daripada Adams Digital. Zeed dah pakai dah sebelum ni, iaitu DSP 8 channel. Jadi Zeed upgrade kepada DSP yang 10 channel. Dan kalau korang bandingkan, memang kotak dia premium lah daripada DSP 8 channel. Zeed terus cakap lah harga dia. Yang ini korang boleh dapatkan harga dia RM1,610 dan bersama controller dia, harga dia RM1,810 lah. Maksudnya kena tambah dalam RM100 ke RM180 macam tu untuk korang dapatkan dia punya controller. Jadi yang ini pun sama, korang kena add on controller juga. Zeed tak ingat dah harga dia berapa, tapi dalam lingkungan kalau 8 channel ni RM800-900 lebih macam tu lah. 10 channel kalau korang tengok dalam dia, rupa dia lebih kurang sama dengan 8 channel yang Zeed pakai, tetapi dia besar sikit dan juga boxy besar sikit lah daripada ni. Untuk yang DSP 10 channel ni, punya bluetooth dia dah pakai DSD, chip bluetooth dia lagi tinggi. Lepas tu 10 channel dia 6 channel high output, lepas tu lagi 4 channel tu output yang biasa. Jadi manakala untuk 8 channel ni, dia punya output dia 4 channel output lah yang high output. Untuk Zeed buat 3-way main untuk full system, full active system, Zeed kena perlukan 6 channel punya high output lah untuk dapatkan full active. Sebabnya sekarang Zeed pakai active plus dengan pasif. Kalau korang yang tak tahu pasal aktif dengan pasif ni, korang boleh tengok lah dekat channel Bro Tama Salin. Dia cerita dah pasal aktif dengan pasif DSP ni. Sebabnya Zeed kalau nak terangkan, panjang lah benda tu. Aktif ni dia senang cerita, memang akan lagi sedap dan juga lagi konsisten korang punya sound tu lah, sharp tu. Dia punya yang ni pun dia dah ada built in amplifier kat amplifier, jadi korang tak perlu risau. Yang bestnya juga controller dia daripada 8 channel ni dia ada upgrade, iaitu volume boleh control, DSP boleh setup, dan paling baru dia adalah subwoofer korang boleh control daripada DSP punya remote ni. Memang Zeed cakap satu behind daripada 8 channel ni, ini memang betul-betul sesuai lah untuk orang yang main 3-way macam Zeed. Dan kalau korang main 3-way, Zeed memang recommend lah untuk korang dapatkan yang ni. Beli, beli berbaloi. Beli berbaloi eh. Nampak? Bro Tama Salam pun approve. Sebabnya harga dia pun, nak cakap tak mahal, tak adalah. Nak cakap tak mahal, tak adalah. Tapi dengan harga 10 channel, korang boleh dapat harga dengan RM1,800 tu, kira berbaloi lah. Tapi Adams Digital ni brand yang korang boleh percaya lah. Dan dia punya barang pun berkualiti. Ini seat apa ya bro? Seat apa? Ni Recaro ni. Recaro? Ha. Kita panggil bucket seat kan? Ha. Nak tengok original bucket seat apa tak? Ha. Bucket seat. Alright, DSP 10 channel sudah siap pasang. Kalau korang perasan, sepatutnya ada crossover kan daripada Kappa, tapi dah tak pakai sebabnya kita pakai full active. Full active maksudnya memang full daripada DSP ni. Jadi sebelum ni ada 8 channel, lepas tu ada crossover. Sebabnya crossover 2 dekat mid range dengan tweeter, yang tu pakai crossover jadi pasif. Lepas tu yang aktif hanya pakai kat mid range dengan underseat subwoofer. Tapi kali ni disebabkan dah pakai 10 channel, tweeter, mid range dengan mid bass, dah boleh pakai aktif. Dan juga nanti subwoofer kat belakang boleh pakai aktif. Pada pukul 6.05 pada pagi, Zeed sampai dekat sini pagi. Sampailah petang. Memang Bro Tama Salim cakap ini mengambil proses dalam satu hari untuk tuning, untuk pasang. Kalau betul-betul tuning memang lama guys. Korang nampak dia tengah proses dalam proses EQ.
Jadi Zee nak cerita sikit kepada korang, perlu ke korang beli DSP contohnya macam 10 channel? Apa perbezaan dia 10 channel, 8 channel, 6 channel? Yang mana patut korang beli? Okey, untuk jawapan Zee, yang ni Zee bagi secara ringkas lah. Untuk channel ni, korang kena tahu di mana contohnya Twitter memerlukan satu channel. Okey, maksudnya Twitter belah kanan satu channel, Twitter belah kiri satu channel, mid-range sebelah kanan satu channel, mid-range sebelah kiri satu channel, mid-base sebelah kanan satu channel, mid-base sebelah kiri satu channel. Maksudnya semua tu dah 6 channel. Jadi itu adalah 3-way. 3-way kalau 6 channel, subwoofer perlukan 2 channel. Itu dah ambil 8 channel. Tapi 8 channel tu perlukan high output yang punya channel lah untuk dia producekan sound yang betul-betul high power. Jadi kalau macam Zee nak buat full active, Zee perlukan 6 channel high output untuk mid-range, Twitter dan juga mid-bass. Jadi subwoofer memang dah tak perlu sebabnya 2 channel dah memang ada dekat dia punya DSP. Okay, untuk kalau korang yang pakai 2-way, 2-way ni bermaksud korang ada Twitter dan juga korang ada mid-bass. Jadi kalau korang pakai confidence set tu, tu kira 2-way lah. Jadi yang tu korang boleh pakai 4 channel, 6 channel ataupun 8 channel. Kalau korang yang pakai 8 channel, korang boleh buat pan, iaitu Twitter, mid-bass dan juga kat belakang. Lepas tu dengan underseat ataupun korang punya subwoofer lah. Jadi itu suggestion Zee. Kalau korang buat 2-way, korang ada 3 pilihan ni lah, iaitu 4 channel, 6 channel ataupun 8 channel. Tetapi kalau korang yang nak buat full active 3-way, korang perlukan 10 channel ataupun 12 channel. Upgrade daripada 8 channel kepada 10 channel ni, dia susah nak dengar dalam phone. Kalau korang dengar daripada telinga, korang boleh rasalah ada punya perbezaan. Tapi kalau dalam phone ni mungkin sukar untuk korang tahu. Tapi Zee akan tunjukkan juga kepada korang, mana tahu telinga korang lagi sharp daripada Zee. Korang boleh dengar sendiri, okay? Cak! Sekarang ni, kalau korang dah tahu, video yang sebelum ni adalah di rumah Bro Taman Salad. Tapi sekarang ni Zee dah berada di kedai. Punya lama Zee nak tunggu untuk, bukan tunggulah, maksudnya punya lama setup ni untuk audio Zee, iaitu DSP 10 channel. Sebabnya DSP ni kalau betul-betul nak buat, betul-betul nak tuning, dia kena ambil masa yang lama. So dia kena adapt dulu dengan apa yang dibuat, lepas tu lama-lama baru second tuning. Tapi sebenarnya second tuning tu tak adalah lama, cumanya Zee tak ada masa. Lepas tu Bertama Salon pun dia agak busy, jadi Zee kena ambil cari masa untuk kita sama-sama free lah. Jadi sekarang ni free dan kebetulan Salon dah buat dah kedai. Inilah kedai dia, geng. Plan sebentar, kedai Bertama Salon ni kalau korang nak tahu, dia terletak di Denai Alam juga. Jadi korang jangan risau siapa yang pernah buat dengan Bertama Salon, kedai dia dekat saja. Jadi sekarang ni alhamdulillah Bertama Salon dah buka kedai. Kita ada dia punya display lah, PC audio mute. Ada display untuk speaker. Dekat sini kita ada speaker Infinity. Semua korang boleh tengok lah. Yang DLS ni, yang ni Bertama Salon punya lah. Kalau korang nak pakai boleh, tapi modal dia modalnya korang check lah sendiri DLS berapa. Paling murah pun tak tahulah berapa. Terus terang nak cakap, Zee pun tak mampulah nak pakai DLS. Sambungan untuk P10 channel ni, iaitu Adams Digital. Sekarang ni Bertama Salon dia nak tuning balik. Dan sebenarnya kita ada isu sikit. Saya tak pasti lah rasanya. Mau 3 bulan. Lebih kurang 4 bulan. Sekarang ni masa tune yang pertama, tune dah tune macam-macam. Dia ada satu, kira-kira kita nak fixkan isu dia, ialah punya audio dia tak center sangat, dekat tepi driver sikit. Betul Bertama Salon. Betul. Lagi-lagi tambahan ada sunroof pula. Ada sunroof. Jadi sunroof ni dia akan mengacau sikit. Sikit ke banyak mengacau dia sebenarnya? Jadi sunroof ni dia ada kacau sebabnya sound wave bila pergi dekat carpet ni dia akan serap. Tapi bila pergi dekat sunroof ni dia akan pantul. Benda tu nak fix agak rumit sikit lah. Tapi jangan risau, Bertama Salon adalah superhero untuk audio. Alhamdulillah dah siap setup dah. Tapi ada lagi satu, nanti saya akan kongsikan kepada korang lah setup yang lagi satu tu special sikit. Sekarang ni tengok, dah nak senja dah, geng. Berapa jam? Dia punya satu challenges dia adalah disebabkan dia ada sunroof. Bila dia ada sunroof ni, dia punya tuning tu memang betul-betul ambil masa lah, kan bro? Sebabnya dia punya reflection tu. Dan bro, Tama Salam pun pening. Duduk dalam kereta, berkicap, geng. Sauna. Jadi nasib baik lah, ada kedai ni okey sikit lah. Dia rasa sejuk. Okay, kalau rasanya kat rumah bro, Tama Salam memang tak tahu lah. Surrender. Tak boleh tak lah. Tuning ni sebenarnya dia ada, kalau
kita cakap dua, macam dua stage lah kan, kalau nak betul-betul proper dia. Kalau nak proper memang dia satu tune tak dapat lah. Memang tak dapat. You have to come few times. Kalau you beli barang-barang baru and then you pasang, you kena bagi dia masa untuk break in betul-betul. Lepas you break in, you kena tune balik. Tapi 6 bulan down the road, 1 year down the road, character speaker tu akan berubah. So you kena consistently tune. Macam suggestionnya contoh, berapa kali kena tune? Kali, depends lah. Depends. Kalau owner rasa macam, bunyi pelik sikit lah, boleh tengok lah. Lepas tu datang kita tengok, oh ada perubahan sikit pak character speaker. Character dia akan keluar. Makin lama makin keluar. Suspension, mechanical parts dalam speaker, sama macam kereta lah. Lagi lama kita pakai, lagi sedap dia punya engine dan bagainya. Lebih kurang macam tu lebih lah, analogi dia. Nampak? Kau ingat ke speaker macam biasa-biasa je? Pasang, okey dah settle. Kalau kau betul-betul nak mendalami jiwa ataupun ilmu tentang sound system, memang macam tu lah dia. Betul-betul spesifik. Every moving part, you kena bagi dia some allowance tu, bagi dia break in. Every mechanical moving part, mesti dia ada kelonggaran dia. So, you kena dapatkan kelonggaran. Kalau macam you beli kereta baru, 1,000 km tu jangan tekan lah. Kurang macam tu lah. Betul. Dapat speaker baru, terus tekan volume tinggi lah. Nak cakapkan pasal perbezaan sebelum ni yang first tuning, dia boleh rasa lama-lama, lepas tu sound dia dah, dia macam ter-adjust ke belah driver sikit. Lepas tu kiranya staging dia dah lari lah. Lepas tu dengan bass dia tak berapa sedap. Tapi kali ni, dia cakap bass mantap kan? Memang mantap. Crossover, slow, joining tu main peranan jugalah. Sebab kalau speaker
tengok woofer tu dah berapa bulan? 3 bulan. Pertama kita install tu dia macam keras kan. Yes. So lepas kita dah bass dia lembut. Lembut, betul. Dia lembut satu. Untuk dapatkan bass respon yang sedap dalam kereta, you have to join it with your mid bass. Your crossover point dengan mid bass tu kena cantik. Join cantik. So baru dia sub tu akan tarik ke depan. Kalau depan dah out, belakang tu tinggi sangat, when you crank up the volume kan, you immediately you boleh rasa ada benda bunyi kat belakang. Dia tak join. Tak join betul. So you have to find out the proper crossover point for drivers last week. And tuning sangat penting lah. Ya, yeah, betul. Tuning sangat penting. Kalau korang tak tuning, subwoofer korang letak belakang, kat belakang lah bergegar. Bukannya kat depan bergegar. Jadi, kalau nak cerita pasal subwoofer pun, memang Zik rasa perbezaan dia sebenarnya. Masa first pasang pun, Zik rasa, uish, dah perfect lah ni. Tapi bila dah buat tuning ni, oi, lagi perfect. Zik pun tak sangka boleh dapat sound ni macam ni. Memang perfect, gang. Memang Zik cakap, cun. Korang kena tunggukan lagi satu episod di mana yang ni yang special punya adalah kita buat face tuning. Apa itu face tuning, korang kena tunggu. Yang tu nanti saya akan sharekan kepada korang, dan juga Muhammad Masalah akan ceritalah kepada korang apa tu face tuning. Saja daripada Zik tentang tuning DSP. Memang banyak pengajaran untuk DSP ni pun. Dia cakap video pun ambil 3 bulan nak buat video ni. Sampai bro Tama Salin dah buka kedai. Ni pun tengok kita dah berapa jam duduk sini. Berapa kita start? 11 kan? Ah, 11. 11 kan? Dah maghrib. Dah pergi tukul 7 dah. Semoga video ini dapat manfaat kepada korang. Dapat ilmu untuk korang. Dan kalau korang berminat untuk buat tuning ke, nak buat speaker benda semua, korang boleh datang dekat sini TC Audio Mute di Denai Alam. Jumpa dengan bro Tama Salin. Jadi itu saja guys. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan share. Kita jumpa lagi episod akan datang. Assalamualaikum dan ciao. Ha guys, dah habis tonton dah? Relax dulu guys. Jom subscribe dan tengok video-video Zik yang lain. Psst, tak apa bang. Tengok kena racun, beli je dulu. Duit boleh cari. Terima kasih kerana support Zik, dan Zik doakan kepada korang, semoga korang dimurahkan rezeki.